Okay, good morning class. So today our lesson, okay, take out your textbook. Kasi keluar textbook kamu. Today our lesson is taken from, page 33. Page 33. Are you ready? Page 33. Can see or not? Okay. Let's continue. Okay, so today we're going to continue. Kita akan teruskan dengan natural disasters. The same thing, benda yang sama yang kita belajar. Natural disasters means natural is semula jadi. Disasters is cikgu lupa. Suddenly I forget class. Disasters is I explained to you last lesson, right? In the previous lesson, bukan musibah. Natural disaster is bencana. Bencana semula jadi. Bencana alam semula jadi. So natural disaster. So today we're going to learn even more disasters. Kita akan belajar tentang lebih banyak jenis-jenis natural disasters. Do you know that Malaysia is blessed with things like kita tiada bencana alam yang banyak, betul ke tidak? We don't have, right? Tak banyak. Malaysia paling banyak ada apa? Banjir, correct or not? What else? When about 8 years ago, 8 tahun yang lalu, we have gempa bumi, right? Okay, later we'll see what are these in English, ya, banjir and gempa bumi, ya. Gempa bumi we learn in the previous lesson. Kita sudah belajar apa gempa bumi dalam bahasa English. Earthquake. Sebenarnya kalau kamu rasa susah nak ingat perkataan earthquake ini kan, cikgu ajar kamu apa maksud perkataan ini. Earth ialah bumi, okay? Quake maksudnya bergetar ataupun bergoyang. Jadi earthquake bermaksud gempa bumi. Okay, so let's continue into our lesson today. Okay, kita akan melihat 8 jenis bencana alam, 8 types of natural disasters. 8 types of natural disasters. So before that, we're going to read some of the words here. Okay, these are some of the examples of natural disasters. Satu jenis-jenis contoh bencana alam. Okay, and then we are going to match. We're going to match the vocabulary. Kita akan padankan nama-nama kata-kata ini dengan dia punya gambar yang betul, with the correct picture. Okay, with the correct match these vocabularies to their respective picture. Okay. Then I'm going to play an audio. Okay, you listen up. Okay, hold on. Sorry, excuse me. I'm so sorry. Okay. Kamu dengar macam mana speaker itu menyebut perkataan-perkataan ini. Okay. Let me enlarge the screen a bit more. Okay, let's do this. Okay, masa dia baca, cikgu akan tunjukkan dia baca yang mana. Faham ke tidak? Kamu dengar. How to pronounce. Vocabulary and listening. Natural disasters. Exercise 1. Volcano. Earthquake. Avalanche. Hurricane. Flood. Wildfire. Tornado. Tsunami. Landslide. Drought. Famine.
Unit 3. Vocabulary and listening. Okay. Cikgu sebut satu kali lagi, kamu ikut dengan cikgu. You follow after me. The first one. Volcano. Volcano. The second one yang kita sudah tahu, earthquake. Earthquake. Avalanche. Avalanche. Hurricane. Hurricane, we don't have this in Malaysia, yeah? We don't have this in Malaysia. We don't have avalanche also in Malaysia. Nanti nanti kita tengok, baru kita pastikan yang mana ada di Malaysia, ya. We take which one, which type of natural disasters do we actually experience in Malaysia. The next one, flood. Wildfire. Tornado. Tsunami. Landslide. Drought. Famine. Okay. Now you are going to listen to the audio. Kamu akan dengar audio itu. Dia akan baca mengikut urutan dia. The audio is going to be played and the person is going to speak in sequence. Okay, ikut urutan. Lepas tu kamu pilih perkataan yang mana yang dia sebutkan untuk diletakkan ke dalam gambar ini. Then you listen and you pick which word it is supposed to put into which picture. Okay, ready? This is the biggest I can go already. Okay, maybe just slightly above. Okay, so let's start. Masters. Exercise 2. A hurricane is a storm with very strong winds. Okay, a hurricane is a storm. Storm apa maksudnya? Hujan lebat atau storm tak semestinya hujan yang sangat lebat. Dia sebenarnya hujan lebat sebenarnya lah, okay? Tapi dia memang sangat teruk, okay? Hurricane lebih teruk daripada hujan lebat yang biasa. It's a storm with very strong winds. Apa maksudnya very sangat? Strong, kuat. Winds ialah angin yang sangat kuat. Okay, hurricane biasanya cikgu tahu berlaku banyak di benua Amerika. Okay, di benua. Amerika itu bukan satu negara ya kelas. Amerika itu satu benua. Lepas tu Amerika Syarikat, USA, United States of America barulah negara. Okay. Hurricane ialah hujan sangat lebat, memang sangat teruk. Memang dia teruk sampai dia boleh menghancurkan, destroy, merosakkan rumah-rumah. Begitu kuatlah angin dia, hurricane. Okay, we don't see this in Malaysia. Okay, ini sudah ada jawapan. So this one we already have hurricane here, ya. Means angin yang hujan lebat yang sangat teruk dengan angin yang sangat kuat. Okay, benda ini sangat teruk. Dia memang betul-betul teruk. Okay, next one. Maybe we enlarge this two first. Okay, so continue. An avalanche is a large amount of snow which falls down a mountain. Okay, which one is avalanche? The answer is this one, right? Okay, so you say an avalanche is a large amount. Large adalah besar, tapi di sini dia bukan bermaksud besar, dia bermaksud banyak. Amount ialah jumlah yang banyak of snow you guys know, right? Salji, which falls down on a mountain, yang jatuh dari bukit-bukit yang ada salji lah. Okay, so ini sebenarnya bermaksud cikgu lupa dia punya BM sudah. Dia macam
benda yang runtuh lah kan, runtuh. Tapi apa yang runtuh ialah salji. Okay, avalanche in Malay, it's there's a word for it, I forgot. Longsoran, runtuh lah, salji yang runtuh daripada bukit. Okay, benda ini pun sangat bahaya. Okay, we don't have avalanche in Malaysia because we don't have snow, right? The next one, continue. A wildfire happens in hot weather when an area of forest is very dry. A wildfire. Which one is wildfire? This is wildfire. Apa maksud wildfire? Cikgu pecahkan perkataan ini ya. Fire bermaksud api, wild maksudnya ganas ataupun liar. Jadi wildfire maksudnya kebakaran yang tidak dapat dikawal. Okay, berlaku kerana apa? Happen because of a wildfire happens in hot weather. Okay, cuaca yang sangat panas. In an area of forest. Forest ialah hutan, okay? Kawasan hutan that is very dry, yang sangat kering. Wildfire biasanya tiada di Malaysia. Cikgu tak silap tiada. We don't have wildfire in Malaysia. I think wildfire usually is also in Amerika Syarikat, in USA, and also countries like USA and Australia. Australia pun banyak wildfire apabila ketika musim sangat panas. Okay, terbakar kerana sangat panas because too hot and too dry. Okay, next one. A flood happens when it rains a lot. Okay, kamu tengok apa ni? Macam banjir kan? So, which one is a flood? Flood. A flood happens when it rains. So, masa hujan teruk, dia akan banjir. So, this one we have in Malaysia, right? We even have this in Tawau, correct or not? So, flood is banjir. Banjir. Okay, flood. Flood. Continue. A volcano is a mountain that erupts and releases hot liquid. Okay. A volcano is a volcano. Which one is volcano? Yes, here. A volcano is a mountain. Mountain ialah bukit ataupun gunung. Okay, that erupts. Erupts maksudnya dia meletup. Bolehkah cikgu cakap meletup? Okay, erupts maksudnya meletup lah. Sesuatu benda meletup. Okay. Hold on lah, kelas. Meletup. Okay lah, apa-apa lah, okay. And releases ialah release maksudnya bukan membebaskan. Sini dia ada benda yang melepaskan, okay. Hot liquid. Liquid ialah cecair, okay. Hot ialah panas. Jadi volcano ialah gunung berapi. Okay, we don't really have volcano that is. Do you know volcano ada dua jenis? Satu ialah volcano that is alive. We call it alive. Masih hidup dengan yang mati. Do we have volcano in Malaysia? Yes. Kita ada di Tawau lagi. But is it still alive? No. It's dead. Sudah mati. Okay, example of place that has volcano yang masih hidup, that is still alive, is in Bali, in Indonesia. Kamu selalu dengar kan? Indonesia banyak musibah tentang gunung berapi, like Bali, I don't know, Borobudur ke? I'm not sure, but I know Bali lah salah satu, okay? Tawau pun ada, tapi dia sudah mati. Gunung berapi itu sudah mati, okay? Kemungkinan besar dia tidak akan menjejaskan atau membahayakan hidup manusia di sini. Continue. An earthquake makes the ground move. An earthquake. Which one is earthquake? Okay, earthquake. An earthquake makes the ground. Okay, cikgu kita jumpa lagi perkataan ground ini. Ground ini lantai ke, tanah kan, apa-apa asalkan yang di bawah tapak kaki kita panggil ground.
Okay, kita panggil ground. Okay, asalkan benda yang di bawah tanah ni lah, tanah ke, kita punya lantai ke, kita punya padang yang di bawah kaki kita, itu kita panggil ground. Makes the ground move, menyebabkan ground itu bergerak ataupun pecah. Nampak tak? Ini ialah example of earthquake, apa yang dia jadi. Okay, do we have earthquake in Malaysia? The answer is yes. Kita ada gempa bumi kadang-kadang tapi tidak teruk. Betul ke tidak? Terutamanya di Sabah, Tawau, Lahadatu, Ranau, Kota Kinabalu. Ada kan? Tapi tidak kuat. Tapi kalau kamu ingat macam 7 tahun ke 8 tahun yang lalu, ada gempa bumi yang kuat. A very strong earthquake. Where was it? It was at Mount Kinabalu. Ingat tak di Ranau di Gunung Kinabalu? Okay, that one was very, very teruk. Okay, was very bad. But other than that, kita tak ada earthquake yang sangat teruk. I think di West Malaysia, di Semenanjung Malaysia, ada beberapa yang memang teruk tapi cikgu tak ingat lah. Okay, let's continue. Let's look at the next page. Let's look at the next picture. Picture number 6. A tsunami is a very big sea wave. A tsunami is a very big sea wave. Okay. So, yang mana tsunami? Ini kan? Right? So, this is tsunami. A tsunami is a very big wave. Okay, wave ialah gelombang, sea ialah laut, big ialah besar, gelombang laut yang atau yang sangat besar. So, do we have tsunami in Malaysia? Cikgu tahu kamu faham sudah perkataan tsunami. Do we have tsunami in Malaysia? Yes, kita pernah ada tsunami di Malaysia. Di Pulau Pinang. In Penang. Okay, Pulau Pinang in English is Penang. Yang cikgu tahu, kalau kamu tahu, tsunami yang paling teruk ialah di Aceh kan? Tahun lalu ke tahun sebelum ni pun ada macam teruk di mana, Indonesia ke di India, cikgu lupa sudah. Okay, pun tsunami pun berbahaya kerana boleh membahayakan nyawa manusia. Okay, it's very dangerous because it can put people's lives in danger, like it causes harm. Kerana air itu akan terkap kepada orang kan, jadi orang tak dapat lari. That's why tsunami is actually very dangerous. Okay, next. A drought happens when there isn't enough rain. A drought happens when there isn't enough rain. Which one is drought? This is drought. Okay, a drought happens berlaku when apabila isn't tidak terdapat enough rain. Okay, hujan yang cukup. Maksudnya kamu tengok, kering kontang kan tanah ni. Maksudnya drought tu bermaksud dia lebih teruk daripada musim panas. Memang macam tiada air langsung, menyebabkan memang tiada air langsung. Dia lebih teruk daripada musim kemarau. Musim kemarau. Malaysia punya kemarau tidaklah teruk sangat. Betul ke tidak? Kalau dia memang sangat teruk, Jabatan Meteorologi biasanya mereka akan benih awan itu. Okay? Apa tu benih awan? Kamu akan belajar di geografi. Cikgu tak mau jelaskan. Okay? Jadi kemarau di Malaysia tidaklah teruk sangat. Okay? Jadi drought is kemarau. Drought season is musim kemarau. And the last picture. A tornado is a very strong wind that goes round and round. A tornado. Which one is tornado? This is tornado. A tornado is a very strong wind that goes round and round. Okay, strong wind bermaksud angin yang kuat that goes round and round. Okay, goes round and round ialah dia berpusing-pusing. Itu maksudnya round and round. Ni tornado. Kalau kamu tak nampak dengan jelas, cikgu tunjuk kepada kamu apa itu tornado. Okay, tornado. Ini lebih jelas. We don't have tornado in Malaysia. Nah, inilah tornado. Nampak?
We don't have tornado in Malaysia. Kalau ada pun Tornadoes kecil-kecil punya. manifest themselves in all sorts of shapes Tetapi and benda ni sizes. sangat bahaya kerana dia boleh memusnahkan, destroy houses, Some are memusnahkan wondrous bright light, apa-apa yang dia others lalu lah. dark, Memang dia horrific sangat bahaya. monsters. Puting beliung, ya. Tornado itu puting beliung, okay? Okay, so ada perkataan yang tidak diguna. There are some words that were not used. Okay, so let's see. We have volcano, we have earthquake, we have avalanche, we have hurricane, we have flood, we have wildfire, we have tornado, we have tsunami, we don't have landslide, we have drought, we don't have famine. Jadi dua perkataan ini. Landslide itu ialah tiba-tiba cikgu lupa. Tanah runtuh. Tanah runtuh. Okay, cikgu tunjuk kepada kamu. We have landslide. Pernah kan yang batu berapa itu jalan ke airport? Itu tanah runtuh. This is called landslide. Okay, landslide. Okay, yang satu lagi famine. Apa maksud famine? Famine dengan drought dia ada kaitan, ya. Tapi bukan sama, tapi ada kaitan. Apa maksud famine? Famine maksudnya kebuluran. Maksudnya kerana mungkin tempat itu tidak dapat kerana terlampau panas ke apa, dia tidak dapat menghasilkan hasil bumi untuk beri makanan kepada penduduk-penduduknya. Okay, contohnya di negara-negara di benua Afrika. Kelas ingat, Afrika itu bukan negara. Afrika is not a country. Afrika itu benua. It is a continent. Okay, dalam benua Afrika itu, inside the Africa continent, there are many other countries. Ada banyak negara. Ada negara yang kira kaya macam South Africa. Ada beberapa lah. Okay. Tapi ada yang memang betul-betul miskin. Okay. Not only in Africa. I don't know. Maybe Middle East, di Asia. Anyways, yeah. Kebuluran lah, ha? Okay. So let's continue to our next part of our lesson. Turn to your textbook. Okay. I think we wait. Hold on. Okay. Turn to your textbook. Okay. Now we're going to do 1.42. Okay. 1.42. Okay. We're going to listen to a TV program about natural disaster. Kita akan dengar TV program ini. Dia bercakap tentang natural disaster, tentang bencana alam. And check your answers to exercise 3. Kita akan check answer kita. Okay. So, cikgu akan, kali pertama cikgu akan jelaskan perkataan-perkataan dia. Kali kedua cikgu akan mainkan. Kamu sendiri jawab soalan ini dalam Google Form. Cikgu akan kasih option seperti biasa, 2 pilihan. Kamu pilih jawapan yang betul. Faham ke tidak? Okay? So, let's start. Kamu kekal pada muka surat itu. You just stay on that page. Cikgu akan kasih kamu satu, cikgu ada dia punya dialog. Okay, cikgu guna perkataan-perkataan ini untuk jelaskan. Oh, panjang dia punya skrip hari ini. Okay, so let's continue. Unit 3. Hold on, Unit 3. Hold on, kelas. Cikgu check dulu. Okay, no. Okay, so let's continue. Vocabulary and listening. A TV program. Exercise 5. Hello, and welcome to Mysteries of the Earth. Hold on, kelas. Cikgu kasih besarkan sedikit. This week we're talking about Oops. natural disasters. Listening. A TV program. Exercise 5. Hello, and welcome to Mysteries of the Earth. This week we're talking about natural disasters. Did you know that there are some areas of the world where more natural disasters happen than others? Okay, presenter ialah orang yang mempresent, orang yang membentangkan ataupun bercakap tentang sesuatu isu. Okay, kita cakap the presenter during the
assembly, or kita cakap the presenter for the radio show, the presenter in the TV program. Okay, orang yang membentangkan bercakap tentang sesuatu isu atau perkara. Okay, so hello and welcome to Mysteries of the Earth. Okay, Mysteries of the Earth. Cikgu akan jelas. Cikgu rasa cikgu baca dan cikgu jelaskan lebih cepat lah. So Mysteries of the Earth. Mysteries ialah misteri, okay, of the earth, okay, misteri bumi ini. This week we are going to talk, kita akan bercakap about tentang natural disasters, ialah bencana alam. Okay, did you know, tahukah kamu that there are some areas, okay, terdapat beberapa areas, okay, tempat of the world, di dunia ini, where natural disasters, okay, di mana lebih banyak more natural disaster, bencana alam happen than the others. Maksudnya bencana alam berlaku lebih banyak setengah tempat, bencana alam tempat itu berlaku lebih banyak daripada tempat yang lain. Okay, macam Malaysia, kita sangat diberkati kerana kita tak ada banyak bencana alam. Okay, so for example, 75% of the volcanoes are in the countries on the Pacific Ocean, like Japan and New Zealand. Most of the world's big earthquake also happen here. Okay, contohnya 75%, maksudnya 75% volcanoes, iaitu gunung berapi, berlaku di mana? Di negara-negara, countries, okay, plural form, on the Pacific Ocean. Pacific Ocean ialah dekat-dekat cikgu terus tunjukkan kamu lah. Cikgu tahu yang Pacific Ocean tu di atas Malaysia, macam di dekat Filipina, Japan, semua sana. Okay, hold on. Cikgu terus tunjuk kepada kamu Pacific Ocean on the images. Dia di atas Malaysia. Betul-betul Malaysia ni diberkati. Jadi kita mesti sangat bersyukur kerana kita tidak ada banyak gempa bumi. Di sini nampak lebih jelas, cikgu rasa. Ya kah? Mana Pacific Ocean ni? Kenapa tidak jelas ni? Okey lah, tak apa. Asalkan kamu tahu dia di dekat-dekat Jepun, Filipina di sana, ya. Di Taiwan, sebelah sana, semua itu Pacific Ocean. Dengan New Zealand, okay. Okay, bukan sahaja kerana volcano di situ banyak berlaku big earthquake, okay. Okay, gempa bumi yang lebih besar, yang lebih serius pun berlaku di sana. Kita panggil tempat itu Ring of Fire. Okay, cikgu tak mahu masuk kepada geografi dan sains sudah. And the USA, okay, USA lah, itu maksudnya Amerika Syarikat. Kalau kamu cakap Amerika sahaja, itu bermaksud benua dia. So lain kali betulkan ya, kelas USA itu Amerika Syarikat, manakala Amerika itu sahaja benua, ya. Okay, apa USA? USA stands for the United States of America. So USA has more tornadoes than any other country over 1,000 years. Okay, negara USA paling banyak ada apa? Tornadoes, yang puting beliung tu. Daripada mana-mana negara pun, dia negara yang paling banyak puting beliung di dunia ini. 1000 tahun sudah begitu. Dia adalah negara yang paling banyak ada puting beliung. Some natural disasters, ada sesetengah bencana alam, happen more often, berlaku more often. Often ialah kerap, more often ialah lebih kerap than you think, lebih kerap daripada yang kamu tahu. For example, there's actually one earthquake, ada satu gempa bumi, one earthquake every 30 seconds somewhere in the world. Maksudnya, contohnya dia cakap, ada satu gempa bumi yang berlaku setiap 30 saat di pelbagai pelosok dunia. Maksudnya sebenarnya gempa bumi ni asyik berlaku, cuma skala dia, the severity of it, the level of the earthquake. Sebenarnya semua ada gempa bumi, tapi cuma dia punya skala dia yang serius ke tidak serius, okay?
That's a 2-minute. Okay, biarkan tu. However, most of these earthquakes, most ialah kebanyakan gempa bumi ini adalah so small. Kecil, maksudnya dia tidaklah serius. Mungkin tak dapat rasa pun, okay? And we can't feel them, ya. Kita tidak dapat rasa. Okay, continue. Unfortunately bermaksud tiba-tiba juga datang. Unfortunately bukan tidak bernasib baik. Ada perkataan yang lebih bagus untuk jelaskan dia. Unfortunately dalam Melayu bermaksud malangnya, okay? Malangnya, okay? Sometimes one disaster can cause another one. Okay, maksudnya satu bencana alam akan cause ialah menyebabkan another one, menyebabkan satu lagi bencana alam yang untuk berlaku. Okay. For example, a tsunami, okay, contohnya a tsunami sometimes happen, kadang-kadang berlaku selepas there is an earthquake, selepas berlakunya gempa bumi. Kalau kamu tahu, kalau ada gempa bumi yang kuat, biasanya mereka akan cek adakah berkemungkinannya berlaku tsunami. Kerana sebelum tsunami biasanya ialah gempa bumi. In the middle of the sea, di tengah-tengah lautan. Tengah-tengah middle sea ialah lautan. And a wildfire, okay, yang kebakaran yang liar itu wildfire. Apa wildfire yang lebih, dia punya maksud yang lebih betul dalam PM, cuba panggil kebakaran yang liar. Api liar, okay lah. Api liar lah. Okay. And a wildfire on a mountain, di atas gunung atau bukit, can sometimes cause landslide. Kalau dia berlaku di atas gunung atau bukit, kadang-kadang dia akan menyebabkan landslide. Apa maksud landslide sudah tadi? Tanah runtuh. Okay, we know that trees, okay, pokok can stop landslides happening. Pokok boleh stop menghentikan ataupun mengelakkan daripada sesuatu berlaku. Stop di sini bermaksud dia bukan berhenti, dia mengelakkan daripada sesuatu berlaku. Apa yang dia mengelakkan? Stop landslides happening, mengelakkan tanah runtuh daripada berlaku. That's because kerana trees help to keep, okay, pokok help membantu keep the earth in place. Okay, keep in place ialah, keep in place bermaksud supaya dia kekal pada tempat dia. Okay, keep in place ialah kekal pada tempat itu. Bumi itu kekal pada tempat itu supaya dia tidak bergerak. Kenapa tanah runtuh biasa berlaku? Kalau pokok-pokok ditebang, tak ada pokok untuk mencengkam tanah-tanah itu kan. Jadi kalau ada pokok-pokok, dia akan membantu untuk mencengkam tanah itu. Bumi itu, kita guna sini bumi ataupun tanah, kekal pada tempat dia. But when there aren't any trees, tapi kalau tak ada apa-apa pun pokok, the earth, bumi itu, bumi di sini bermaksud tanah, ya. The earth can move more easily. Tanah atau muka bumi itu lebih senang untuk bergerak dengan lebih senang. More easily, lebih senang. And it can come crashing down. Apa maksud crashing down? Runtuh. Crashing down ialah runtuh. Runtuh ke mana? Onto, ke atas a town di bandar ataupun city. Bandar besar. Town ialah bandar yang biasa, bandar kecil. Tawau ini ialah town. Manakala city ialah bandar besar macam Kuala Lumpur. Okay? The big problem, okay, masalah yang besar with natural disaster dengan bencana alam ialah that nobody knows, tiada orang pun tahu when they will happen, bila dia akan berlaku. Okay. However,
Tetapi some people believe, ada orang percaya that animals can, okay, haiwan boleh feel, mereka boleh rasa when a disaster is about to occur, apabila satu bencana alam is about hampir occur, hampir akan berlaku. Okay. There are many stories, banyak cerita about animals, tentang haiwan behaving. Behaving di sini maksudnya bukan dia punya attitude, dia punya sifat. Hold on ya kelas. Kelakuan dia. Unusually, kelakuan yang sangat pelik. Unusual ialah pelik ataupun bukan macam yang biasa. Okay. Just before, sebelum volcano ataupun earthquake. Dogs cry, anjing menangis, birds stop singing. Okay. And then itulah contoh-contoh haiwan dapat rasa, mereka biasa. Why does this happen? Kerana macam mana benda-benda seperti ini berlaku? Who knows? Siapa tahu. Maybe they have special ability. Mereka mempunyai special ability. Ability ialah kebolehan, special ialah istimewa. Which human beings, okay, manusia don't have. Manusia tak ada. Kerana mereka understand, faham macam mana nature alam semula jati works, berfungsi. Okay. So right now I'm going to play the audio lagi. Cikgu akan mainkan audio itu lagi. Kamu akan jawab soalan-soalan. Okay, kamu akan jawab soalan-soalan yang ini dalam Google Form. I'll play one more time, yeah? You listen, yeah? A TV program. Exercise 5. Hello, and welcome to Mysteries of the Earth. This week we're talking about natural disasters. Did you know that there are some areas of the world where more natural disasters happen than others? For example, 75% of volcanoes are in the countries on the Pacific Ocean, like Japan and New Zealand. Most of the world's big earthquakes also happen here. And the USA has more tornadoes than any other country, over 1,000 a year. Some natural disasters happen more often than you think. For example, there's actually one earthquake every 30 seconds somewhere in the world. That's 2 a minute. However, most of these earthquakes are so small that we can't feel them. Unfortunately, sometimes one disaster can cause another one. For example, a tsunami sometimes happens after there is an earthquake in the middle of the sea. And a wildfire on a mountain can sometimes cause a landslide. We know that trees can stop landslides happening. That's because trees help to keep the earth in place. But when there aren't any trees, the earth can move more easily, and it can come crashing down onto a town or city. The big problem with many natural disasters is that nobody knows when they will happen. However, some people believe that animals can feel when a disaster is about to occur. There are many stories about animals behaving unusually just before a volcano or an earthquake. Dogs cry and birds stop singing, for example. Why does this happen? Who knows? Maybe they have a special ability which human beings don't have, to understand how nature works. Okay, so nanti kamu akan jawab soalan-soalan ini di dalam Google Form. Okay, cikgu akan maksud kepada grammar yang sangat simple hari ini. Kita cuma buat revision saja. Okay, revision yang kita sudah belajar sebelum ini, yang ini.
iaitu past simple and past continuous. Remember we sudah belajar past simple ialah dengan past continuous. Maksudnya past ialah yang lalu. Cikgu ulang dengan cepat ya. Cikgu revision dengan cepat. Yang lalu, yang sudah berlaku, dia akan mempengaruhi perkataan yang mana? Dia akan mempengaruhi verb. Dia will influence kata kerja yang dia akan pengaruhi. Maksudnya kalau past simple, benda yang sudah berlaku, ataupun past continuous, benda pada ketika itu tengah berlaku tapi sudah berlaku. Okay. Apa beza past simple? Past simple ialah kata kerjanya tambah ed ataupun d, ataupun dia special sikit. Apa maksud special? Macam eat, dia tak boleh tambah ed kan? Jadi past tense dia jadi ate. Ini ialah irregular verb. Cikgu sudah jelaskan. Manakala past continuous ialah yang tambah ing tu yang kita belajar sebelum ini, minggu lalu. Betul ke tidak? Maksudnya yang pada ketika itu tengah berlaku, tapi mungkin kemarin ke atau hari sebelum itu ke, yang sudah berlaku tapi dia tengah menceritakan sesuatu pada ketika itu tengah berlaku tapi sudah past, sudah berakhir perkara ini. Okay? Jadi ini adalah gabungan dua konsep. Apa maksud gabungan dua konsep? Dalam satu ayat sebenarnya dia boleh ada past simple dengan past continuous. Maksudnya dia boleh ada perkataan yang kata kerja dia tambah ed ataupun d ataupun yang special itu, ataupun yang satu jenis itu tambah ing. Dua-dua grammar boleh wujud dalam ayat yang sama. Okay. Cikgu kasih contoh. Di sini kamu tengok. I was sitting on my bed. Saya tengah duduk di. Nah, kalau kamu baca, kamu terjemahkan dalam BM, dia bermaksud saya tengah duduk on my bed, di atas katil saya, when, apabila I heard a noise, apabila saya terdengar suara. Okey, cikgu ajar kamu. Macam mana kamu tahu yang kata kerja yang mana tambah ed, kata kerja yang mana tambah ing? Cikgu ajar kamu. Ini ialah trik dia. Dia punya tips. Sitting on my bed ialah cikgu ajar student cikgu dulu. Action, cikgu suruh mereka bezakan long action dengan short action. Apa maksud long action dengan short action? Long action bermaksud action yang panjang. Maksudnya kamu perbuatan itu melibatkan masa yang lebih panjang. Manakala short action maksudnya perbuatan ataupun action itu cuma beberapa saat atau beberapa minit. Biasanya beberapa saat yang pendek sahaja. Contohnya macam ini. Dia duduk di bed dia lebih panjang kan? Kan dia duduk di bed itu mungkin beberapa minit ataupun beberapa jam. Dia lebih panjang kan? Heard a noise. Heard ialah terdengar suara. Itu beberapa saat saja kan? Jadi yang pendek, action yang pendek, cikgu guna past simple. Manakala action yang panjang, cikgu guna past continuous tambah ing. Cikgu ulang. Kalau kamu tengok ada dua kata kerja, dua action dalam satu ayat, action yang pendek itu yang berlaku dalam beberapa saat sahaja, kita guna past simple. Maksudnya kita tambah ed ataupun d ataupun benda yang special macam eat jadi ate, hear jadi heard. Ini special ya. Tetapi action yang panjang itu maksudnya berlaku mungkin beberapa minit, beberapa jam ataupun lebih panjang daripada yang action yang satu itu, kita perlu tambah ing. Okey. Kita tengok contoh yang seterusnya. Kamu ingat saja action yang pendek dan action yang panjang. Apa maksud action dalam BM? Perbuatan, apa lagi ya? Tindakan, pergerakan, apa-apa yang asalkan benda yang manusia buat. Okay. Next one. I heard a noise. Saya terdengar suara while I was sitting on my bed. Benda yang sama dengan ayat ini kan. Cuma dia punya itu bertukar, dia punya itu sequence, urutan dia. Maksud masih sama? Maksud masih tetap sama. Cikgu kasih kamu contoh lagi. I eat, tukar perkataan ini ya, Maggie when the
bell ring. Okay. Makan Maggi. Makan ialah kata kerja yang pertama. Kamu perlu pastikan yang mana kata kerja dia. Ini ialah kata kerja yang pertama. The first verb. Manakala yang ini, bell ialah lonceng, ring ialah berbunyi. Okey, ini ialah kata kerja ring yang berbunyi, ini kata kerja yang kedua. Okey, sekarang cikgu tukar warna. Okey, kita guna kuning. Okey, sekarang yang mana action yang lebih panjang? Action yang lebih panjang ialah makan kan? Kamu makan guna beberapa minit, mungkin beberapa 10 minit ataupun 5 minit. Manakala kalau lonceng berbunyi sekejap saja kan? Beberapa saat. Jadi ini eat ialah long action, ini bell ring ialah short action. Jadi long action kita perlu tambah I and G. So, I lepas kerana dia ialah past. Jadi, kita cuma boleh guna was ataupun were. Jadi, I was eating. Okay. When the bell ring. Okay. Ini short action kan? Jadi, short action kita guna simple. Ring tak boleh tambah ed ya. Dia tak ada perkataan begini. Ring, rang, rang. Ini kamu sudah hafal dari sekolah rendah. Jadi rang. Okay. Jadi sekarang ada 4 soalan di sini. Kamu buat ini dalam Google Form. Cikgu ada penjelasan dalam setiap jawapan yang kamu buat. That's all for today. Thank you.